Kemudian para sahabat tadi sudah disebut bertanya, yaitu Bashir bin Sa'ad, tentang bagaimana cara mengucapkan salawat ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma pernah mengatakan bahawa ketika surah 33 ayat 56 itu turun, maka kami bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimanakah cara bersalawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab pertanyaan para sahabat tentang salawat-salawat yang mesti mereka ucapkan ke atas Rasul. Komen Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kami bersalawat seperti mana Nabi mengajar kami Al-Quran. Komen para ulama bahawa seperti mana Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan Al-Quran, demikianlah Rasul mengajar para sahabat tentang tata cara bagaimana caranya bersalawat kepada Rasul. Yang kedua, kalau Al-Quran itu apa yang diajarkan oleh Rasul diterima apa adanya, tidak boleh ditokok tambah. Demikian juga sifat salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak boleh ditokok tambah. Itu komen para ulama kita. Namun setelah umat ini jauh jaraknya dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka kita dapati adanya salawat-salawat yang tidak pernah diajarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, atau tidak ada athar daripada para sahabat. Bahkan ada kemungkinan salawat yang diajarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak dipraktikkan atau kurang popular dibandingkan dengan salawat-salawat yang bid'iyah. Bahkan ada jenis mungkin salawat yang bukan hanya bid'ah tetapi membawa kepada unsur syirik. Ada istilah salawat badriyah, kalau pernah dengar. Okey. Antara perkataannya, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Pernah dengar? Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Kan ada kan? Ada dalam kitab itu kan? Ya, banyak salawat-salawat yang ratusan barangkali jenisnya. Contoh tadi, ya Rabbi wahai Rabbku bil Mustafa. Mustafa maknanya Rasul. Okay, bertawassul kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Balligh maqasidana, sampaikanlah maksud-maksud kami, tujuan-tujuan kami. Dan padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang makhluk yang tidak punya authority untuk memperkenankan doa dan maksud hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada bukan hanya dengan Rasul, tapi wabi kulli mujahidi lidinillah, bagi setiap para mujahid pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Bi ahlil badri ya Allah, dengan ahli Badr, yakni para sahabat yang ikut perang Badar, ya Allah, bertawassul kepada para sahabat. Ini antara lain. Soalnya itu patutlah kita untuk mengetahui tentang sifat salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain, anda rujuklah tafsir Al-Quran Al-Azim oleh Ibn Kathir ketika menjelaskan tadi surah 33 ayat 56. Anda akan dapati di situ
salawat-salawat sebagai jawaban dari Rasul sallallahu alaihi wasallam ke atas pertanyaan para sahabat semasa ayat itu turun. Ya Rasulullah, Allah telah memerintahkan kepada kami bersalawat kepada Anda melalui firman-Nya surah 33-56 ini. Kaifa nusalli alaik? Bagaimana cara kami bersalawat kepada Anda? Maka Nabi kata, qulu, ucapkan oleh kamu. Ada beberapa jenis. Tadi tafsir Ibn Kathir. Keduanya dalam buku Sifat Salat Nabi oleh Syekh Muhammad Nasiruddin Albani. Anda rujuk salawat yang diajarkan Rasul kepada para sahabat. Ada 8 jenis salawat yang diajarkan kepada sahabat oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan saya harap Anda merujuk pada kedua-dua rujukan itu, kerana kedua-dua rujukan yang saya sebut tadi merujuk kepada hadis-hadis yang sahih, sanad yang sahih, dan telah ditakhrij, sehingga tidak ada lagi keraguan bagi kita sekalian akan kesahihan salawat yang diajarkan Nabi SAW kepada para sahabatnya. Jadi nanti Anda rujuk ya kedua buku itu kalau ada ya. Okay? Supaya kita pasti, dan lepas dirujuk difotostatkan, lalu disebarkan, dibagi kepada sesiapa saja. Tujuannya adalah supaya kita bersalawat mengikut sunnah nabawiyah dan terlepas diri daripada melakukan atau mengucapkan salawat-salawat bid'iyah yang tidak syar'iyah.